tersebut itu. Baik, bila kita basuh muka sunat lebih daripada ujung kepala ni sepadan wajib, biar kena sampai atas ni dapat kepala sunat. Sepatutnya sampai ni je basuh muka, biar kena sampai sebahagian telinga. Sepatut ujung dagu je, biar basuh sampai bawah tekuk. Nak, tu mengambil wuduk masa basuh muka, pahala besar. Jadi sambung hadis tadi, oleh kerana beriak coknya umat, mu kenal Rasulullah umat mu. Nabi kata aku kenal dari aku kenal daripada bekas Ghurrah Muhajjalun. Nak, Nabi tanya pula sahabat ni, dah kalau mu ada kuda putih seekor, kuda putih tu masuk dalam gerombolan kuda hitam 1000 ekor, mu cang nak kuda mu? Janganlah kita kuda putih. Nah, malakan kita kuda hitam. Masuk kat gok orang kuda hitam juga. Ha, baru bolong wak habis. Nah, cang. Maka daripada itulah aku cang umat aku daripada tanda putih bekas ambil wudu. Nah. Ha. Muka nak comel ambil wudu ke? Faham? Bukan kata lama lotion. Nah, kita lama lotion, lama lotion, lama lotion. Mayan dak geberuk muka. Nah, tak ada pamor orang panggil. Nah. Ha. Eh, boleh ke hina radak mayang itu? Boleh ha. Dia tak boleh hina ni sebut nama betul tak? Ha. Radak mayang muka macam beruk, macam setan boleh ha. Pasal apa? Musuh Allah. Ke kekasih Allah radak mayang. Faham tak? Ha, dia tak boleh sebut khusus. Ha, Rani binti Rani. Nah, nampak? Tak boleh sebut. Tapi bila sebut umum, boleh lah nak. Nampak? Sekian yang tidak semayang, mal'unum kena laknat. Nampak? Sekalian je ni tak semayang, puak tak semayang, setan masuk dengan kita. Kalau kita tak semayang. Faham? Ha. Sebab kalau kita terdolah mamak sa'i, kena ke dia? Kita tak kena. Tapi bila kita kata segala yang tak semayang, nak celaka belaka, kalau kita tak semayang, kita kena. Dengan kita kena. Ha. Baru dibenarkan syarat.